Sebuah hospital menjalankan kempen demam darah di mana mereka mengumpul 80 pint darah daripada penderma. Hospital tersebut berharap dapat mengumpul sebanyak 8 galen daripada penderma. Adakah mereka mencapai maklumat? Berapa banyak atau kurang darah yang mereka dapat kumpulkan? Mereka mengumpul 80 pint. Kita hanya perlu mencari berapa banyak galen untuk menjadi lebih atau kurang daripada 8 galen. Jadi kita mulakan dengan 80 pint. Kita buat secara berperingkat. Anda tidak tahu berapa banyak pint per galen. Jadi mari kita teruskan kepada kuart pertama dan kemudian daripada kuart kita boleh tukarkan kepada galen. Kalau anda tahu berapa banyak pint per galen, anda boleh tukarkannya secara terus. Jadi mari ditukarkan kepada kuart. Kita berjaya 80 pint. Jadi adakah kita akan darab ataupun bahagi untuk dapatkan kuart? Satu cara yang perlu difikirkan, anda bukan daripada unit kecil pint kepada unit yang lebih besar. Jadi anda mempunyai kurang dalam unit yang besar. Anda akan membagikannya. Nombor ini akan menjadi lebih kecil apabila ia bertukar kepada kuart. Dan ia akan menjadi lebih kecil kepada faktor 2 kerana anda mempunyai 2 pint per kuart. Anda tidak akan mendarabkannya dengan 2. Anda tidak akan mempunyai banyak kuart. Anda akan membahagikannya dengan 2. Dengan kata lain, darab setengah. Kita mempunyai 1 kuart untuk setiap 2 pint. Ataupun 2 pint per kuart atau setengah kuart per pint. Terdapat pelbagai cara untuk melakukannya. Anda ambil 80 dan bahagikannya dengan 2 atau darabkannya dengan setengah dan anda dapat 40 kuart. Saya mahu otak anda melakukan kedua-dua cara. Kerana apabila anda melakukannya, anda tidak mempunyai kertas, tidak mempunyai unitnya, anda hanya perlu 80 pint bersamaan dengan 2 pint per kuart. Saya akan mempunyai 40 kuart. Tapi apabila masalah menjadi sedikit susah, lebih baik pastikan unit tersebut dikeluarkan begini supaya anda tahu 1 kuart bersamaan 2 pint. Pint di penyebut dan pint di pengangka dikeluarkan dan saya hanya tinggal kuart 80 darab setengah sama dengan 40. Sekarang kita mempunyai 40 kuart. 40 kuart. Dan kita boleh menukarkannya kepada galen. Kita tahu bahawa 4 kuart per galen atau 1 galen mempunyai 4 kuart. Sekali lagi, kita tukarkan unit yang lebih kecil kepada unit yang lebih besar, galen. Anda akan menukarkannya kepada unit yang lebih besar. Anda perlu bahagikannya kepada 4. Saya akan mempunyai faktor 4 kurang galen kerana ia merupakan unit yang lebih besar. Untuk memastikannya, anda perlu ingat kita mempunyai galen di pengangka. Anda perlukan kuart di bawah sebagai penyebut. Kita akan tukarkannya kepada galen. Dan satu galen ialah 4 kuart. Kuart ini dikeluarkan dan lihat, anda juga membahagikannya dengan 4. 40 darab 1 per 4 adalah bersamaan dengan 40 bahagi 4. Kita akan mempunyai unit yang lebih besar. Jadi 40 darab 1 per 4 ialah 10. Dan 10 unit yang tinggal adalah galen. Jadi 80 pint yang dikumpulkan oleh hospital ialah 10 galen. Maklumat mereka hanyalah 8 galen. Adakah mereka mencapai maklumat mereka? Sudah tentu ya. Berapa banyak atau kurang telah hospital itu kumpul? Maklumat mereka hanya 8, tapi mereka mengumpul 10. Mereka mengumpul 2 galen lebih daripada maklumat mereka.